Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami daripada kumpulan 12 telah memilih tajuk Design Thinking. Mari kita lihat dengan lebih lanjut. Okey baik, ini merupakan ahli kumpulan yang terdiri daripada lima orang iaitu Aida, Shibani, Nelly dan saya Fawaz dan yang terakhir ialah Shazred. Okey baik tuan-puan, berdasarkan tajuk Design Thinking yang telah kami pilih kami telah mengkaji satu kajian kes iaitu Charles and Ray Eames perintis pemikiran reka bentuk dalam mereka bentuk berpusatkan manusia. Jadi mari kita lihat dengan lebih lanjut berkenaan pengenalan dan apa lagi isi penting yang perlu ada di dalam kajian kes ini. Okey baik tuan-tuan, dalam kajian ini kami telah memfokuskan kepada lima perkara yang penting. Pertama, fokus pada empati dan reka bentuk berpusatkan pemuda. Kedua, fokus pada proses eksperimen dan ujian prototaip. Ketiga, fokus pada kesepaduan bentuk dan fungsi. Keempat, fokus pada reka bentuk sebagai komunikasi visual dan pendidikan. Kelima, fokus pada kolaborasi dan dinamika pasukan. Jadi, mari kita lihat dengan lebih mendalam berkenaan fokus-fokus yang telah dinyatakan. Okey, mari kita lihat dari segi pengenalan. Sas and Ray Eames merupakan pasangan mereka yang sangat berpengaruh dalam dunia reka bentuk pada abad ke-20 lagi. Mereka telah dikenali orang ramai melalui rekaan perabot ikonik seperti Eames, Lounge Chair dan Molded Playwood Chair yang sehingga hari ini masih dianggap sebagai simbol reka bentuk modern, kualiti dan berinovasi. Namun sumbangan mereka bukan sekadar pada rupa bentuk ataupun si fizikal semata-mata. Apa yang menjadikan mereka betul-betul istimewa mereka menggunakan pendekatan mereka yang mengutamakan manusia sebagai fokus utama dalam reka bentuk. Mereka juga antara pelopor kepada konsep user-centered design yang menekankan empati terhadap keperluan, perasaan dan pengalaman sebenar pengguna. Dengan kata lain, bagi mereka reka bentuk bukan sekadar menyelesaikan masalah teknikal tetapi bagaimana ia memberi kesan dan makna kepada kehidupan manusia sehingga kali ini. Seterusnya, empati sebagai asas reka bentuk AIMS. Mari kita lihat. Charles dan Ames Aims melihat empati sebagai asas penting dalam proses reka bentuk. Bagi mereka, reka bentuk bukan hanya tertumpu kepada bentuk dan fungsi tetapi lebih menekankan kepada aspek fizikal, emosi dan sosial berkenaan pengguna. Bukan itu saja, mereka juga mengamalkan proses yang lebih interaktif dengan menghasilkan prototipe berulang, melakukan ujian pengguna dan memerhati reaksi pengguna secara langsung. Pada pada masa yang sama, pendekatan ini juga sejajar dengan aa, prinsip design thinking pada hari ini yang menekankan pemahaman yang mendalam terhadap pengguna sepanjang proses mereka bentuk. Okey, mari kita lihat tentang konteks sosial, budaya dan sikap empati. Okey. Mereka bentuk oleh Charles dan Ray Ames menunjukkan pemahaman yang mendalam terhadap latar belakang sosial dan budaya pengguna mereka juga menghasilkan reka bentuk yang fleksibel, modular dan boleh disesuaikan dengan pelbagai keperluan. Uh, mereka juga sedar bahawa setiap individu uh, adalah unik. Maka empati bukan sekadar langkah awal tetapi menjadi prinsip uh, sepanjang proses reka bentuk mereka. Dan sebagai mereka, mereka percaya kita perlu peka terhadap realiti kehidupan pengguna. Uh, inilah yang mereka anggap sebagai tanggungjawab sosial dalam mereka bentuk dan mencipta uh, yang benar-benar memberi makna kepada masyarakat pada hari ini. Okey baik tuan-tuan, dari segi rekreasi peribadi dan kepentingan masa kini, sebagai mereka kita tidak boleh hanya terperangkap dalam idea atau cita rasa sendiri. Kita perlu sentiasa mendengar, memahami dan merasai apa yang dilalui oleh pengguna sebenar. Dan di situlah kita boleh perbaiki semula kelemahan-kelemahan yang ada. Empati bukan hanya nilai tambahan tetapi asas kepada reka bentuk yang inklusif, adil dan berperi kemanusiaan. Ia juga membantu kita mencipta penyelesaian yang benar-benar relevan dan bermakna Secara penegasan di sini, empati ialah senjata strategik dalam reka bentuk yang bermakna Charles and Ray Ames membuktikan bahawa kejayaan bermula dengan memahami pengguna Warisan mereka kekal relevan sebagai panduan buat mereka masa kini dan akan datang Jadi itulah secara refleksi peribadi berdasarkan uh, point saya Okey jadi terima kasih kepada sahabat saya iaitu saudara Fawaz seterusnya saya akan sambung uh, bagi fokus pada proses eksperimen dan uh, ujian prototaip. Jadi kita masuk kepada proses eksperimen dalam reka bentuk oleh uh, Imas Office. Okey. Imas Office yang terkenal dengan pendekatan eksperimen yang inovatif um, melalui prinsip build to Think iaitu membina prototaip sebagai uh, satu kaedah berfikir dan memahami idea reka bentuk secara praktikal. Jadinya proses ini melibatkan penerokaan bahan baharu seperti kayu lapis yang dibentuk panas dan pengujian pelbagai teknik pembentukan untuk menghasilkan bentuk ergonomik. Setiap eksperimen bukanlah sekadar percubaan tetapi merupakan satu langkah penting untuk memahami sejauh mana sesuatu reka bentuk itu boleh berfungsi dan memberi nilai kepada pengguna dalam kehidupan uh, yang sebenar. Jadi untuk uh, ujian prototaip dan keterlibatan pengguna pula, uh, dalam setiap proses reka bentuk, yang uh, office membina dan menguji banyak prototaip secara berulang. Uh, mereka tidak hanya menguji dari aspek teknikal iaitu uh, dari segi keselesaan, ketahanan, estetika tetapi ia juga turut uh, menilai interaksi pengguna secara langsung dalam konteks pengulangan uh, apa ni dalam konteks penggunaan harian. Jadi melalui maklum balas yang dikumpul, uh, reka bentuk diperbaiki secara uh, iteratif sehingga uh, mencapai keseimbangan antara fungsi fizikal dan pengalaman emosi pengguna. Okey, seterusnya kita masuk kepada refleksi pribadi dan kepentingan masa kini. Jadi uh, sebagai seorang pelajar kebentuk, saya melihat bahawa eksperimen dan prototipe bukanlah sekadar langkah teknikal, tetapi satu proses pembelajaran yang berturusan. Pengalaman Immense Office mengajar saya bahawa kegagalan bukanlah sesuatu yang negatif. Sebaliknya adalah maklumat yang berharga untuk penambahbaikan. Jadi dalam era reka bentuk moden yang pantas berubah, prinsip build to think menjadi panduan penting untuk menghasilkan solusi kreatif yang berasaskan kefahaman mendalam terhadap bahan, pengguna dan konteks masa. Ia juga uh, menanam sikap keterbukaan, keberanian, mencuba dan semangat kolaborasi di mana nilai yang sangat penting dalam amalan reka bentuk hari ini dan akan datang. Okay, jadi penegasan di sini, uh, E-MOS Office membuktikan um, bahawa pentingnya eksperimen dan juga prototipe dalam reka bentuk. Prinsip uh, back to think, membantu dalam menghasilkan produk yang lebih inovatif dan juga bermakna. Ujian prototip uh, mendalamkan kefahaman terhadap fungsi dan juga emosi pengguna. Ianya turut memberi inspirasi kepada mereka masa kini untuk lebih reflektif dan inklusif uh, serta menggalakkan budaya reka bentuk yang berani mencuba dan belajar daripada kegagalan. Jadi, itu sahaja uh, pembentangan saya. Uh, jadi, saya teruskan kepada uh, sahabat saya. Terima kasih. Bentuk Eames Molded Plastic Chair merupakan manifesti sempurna falsafah ini. Kursi ini bukan sahaja mencerminkan keanggunan visual, tetapi juga menunjukkan bagaimana fungsi dan bentuk boleh disepadukan dengan sempurna. Dalam proses reka bentuk, kursi ini dirancang untuk memenuhi keperluan ergonomik pengguna sambil memastikan ia mudah dihasilkan dan tahan lama. Ia selaras dengan prinsip design thinking yang menekankan penyelesaian yang praktikal dan boleh diguna pakai tanpa mengabaikan elemen estetika. Pendekatan ini menjadikan kursi tersebut bukan sahaja popular di kalangan pengguna tetapi juga simbol um, inovasi dalam dunia reka bentuk. Kursi tersebut menggunakan bahan plastik termoplastik yang dibentuk melalui proses pembentukan vakum yang menghasilkan kontur ergonomik yang sejajar dengan lengkungan tulang belakang dan tulang pelvis manusia. Dari segi ergonomik, reka bentuk ini membantu mengagihkan beban badan dengan lebih sekata mengurangkan tekanan pada bahagian pinggang dan punggung. Sementara itu, penggunaan plastik industri membolehkan keboleh ulangan pengeluaran secara besar-besaran dengan kos yang rendah dan sisa minimum selaras dengan prinsip Produksi Lestari. Pada pendapat saya, mengimbangi bentuk dan fungsi memerlukan keseimbangan antara kreativiti dan analisis teknikal. Selalunya daya tarikan visual membawa kepada kecenderungan untuk menambah perincian atau hiasan tanpa mengambil kira kesan ke atas kebolehgunaan. Sebaliknya, fungsi yang terlalu menekankan boleh mengakibatkan produk terasa kasar atau kaku. Oleh itu, Proses reka bentuk secara idealnya bermula dengan pemetaan penggunaan uh, pengguna dan keutamaan fungsi diiku diikuti dengan penerokaan pelbagai reka bentuk awal uh, ideation sebelum menilai kesesuaian, kesesuaian estetika dan teknikal dalam satu siri ujian berulang penyepaduan ini bukan sahaja menghasilkan produk yang memenuhi piawaian ergonomik dan estetika tetapi juga memupuk kepuasan emosi untuk pengguna apabila objek itu bukan sahaja berguna tetapi menarik secara visualnya. Saya akan teruskan dengan fokus saya iaitu reka bentuk sebagai komunikasi visual dan pendidikan. Charles and Ray Eames menekankan reka bentuk yang berpaksikan keperluan dan pengalaman pengguna (human-centered design) bukan hanya estetika. Karya mereka, terutamanya filem seperti Powers of Ten, menggunakan reka bentuk sebagai komunikasi visual, memudahkan pemahaman konsep saintifik melalui visual yang menarik. Dari aspek pendidikan pula, mereka mencipta persekitaran pembelajaran yang menggalakkan eksplorasi dan kreativiti seiring dengan pendekatan pembelajaran moden seperti project based learning. Mereka juga menekankan penggunaan teori reka bentuk moden dalam produk mereka dengan mengaplikasikan pendekatan seperti user-centered design melalui penyelidikan pengguna dan prototipe. Reka bentuk sebagai alat demokratis yang di mana reka bentuk dilihat sebagai sesuatu yang boleh diakses dan dimanfaatkan oleh semua lapisan masyarakat. Reka bentuk boleh menyumbang kepada penyelesaian masalah sosial dan pendidikan yang menjadi inspirasi kepada pereka masa kini. Pendekatan mereka sesuai dalam menghadapi cabaran global seperti perubahan iklim, ketidaksamarataan dan sistem pendidikan yang perlu lebih inklusif. Terima kasih kepada saudari Shivani. Seterusnya saya Nur Aida Natasha akan membentangkan tentang fokus kelima iaitu fokus pada kolaborasi dan dinamika pasukan. Dalam pembentangan ini, saya akan mengupas bagaimana pasangan Charles dan Ray Yamas mengaplikasikan pendekatan kolaboratif dalam reka bentuk. Pendekatan mereka sangat relevan dengan prinsip pemikiran reka bentuk terutamanya dari aspek kerja berpasukan dan empati terhadap pengguna. Charles dan Ray mempunyai latar belakang berbeza tetapi saling melengkapi. Charles lebih kepada teknikal manakala Ray lebih kepada visual dan seni. Gabungan ini mewujudkan satu pasukan reka bentuk yang kuat. Ia membuktikan bahawa kerjasama merentas disiplin boleh menghasilkan reka bentuk yang lebih menyeluruh dan efektif. Budaya kerja EMS Office Studio mereka tidak mengamalkan struktur hierarki yang ketat Sebaliknya, setiap ahli digalakkan berkongsi idea tanpa rasa takut Ini mencerminkan nilai asas dalam pemikiran reka bentuk Seperti keterbukaan kepada perubahan dan penerokaan idea baharu secara berterusan Inklusiviti dalam proses reka bentuk, EMS Office melibatkan pelbagai pihak termasuk jurutera, tukang mahir dan juga pengguna dalam proses reka bentuk. Ini menjadikan hasil reka bentuk mereka lebih praktikal dan relevan kerana input datang dari pengalaman di dunia sebenar. Kegagalan sebagai komponen inovasi. Mereka tidak takut gagal, sebaliknya kegagalan dianggap satu proses pembelajaran. Contohnya Semasa mereka membentuk kerusi fiberglass, mereka melalui banyak percubaan sebelum berjaya. Ini sejajar dengan prinsip iterasi dalam pemikiran mereka bentuk. Kepimpinan dan dinamika pasukan. Mereka mencipta suasana kerja yang saling menghormati dan inklusif. Setiap ahli pasukan bebas berkongsi idea dan inilah yang menjadikan studio mereka sangat kreatif dan dinamik implikasi untuk reka bentuk kontemporari pendekatan mereka menjadi model penting dalam reka bentuk hari ini terutamanya dalam menyelesaikan masalah kompleks dengan menekankan empati dan kerjasama pendekatan ini boleh menghasilkan reka bentuk yang lebih lestari dan sesuai dengan keperluan manusia moden kesimpulannya Reka bentuk tidak hanya datang daripada individu berbakat tetapi dari pasukan yang bekerjasama dengan terbuka dan inklusif. Pengalaman di studio EMS membuktikan bahawa pendekatan kolaboratif adalah kunci kepada inovasi yang bermakna dan berkekalan. Sekian terima kasih daripada kumpulan kami.